Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Baik, pada kali ini saya nak berkongsi berkenaan kajian rintis ataupun pilot study yang biasanya kita lakukan di dalam kajian kuantitatif ataupun numerical study Baik, aa, biasanya selepas pada kita lakukan ataupun kita telah bina instrumen kajian contohnya soal selidik kita akan lakukan kajian rintis So, kajian rintis ni digunakan untuk apa? Yang pertamanya kita nak gunakan kajian rintis ni untuk kita nak uji dan juga kita nak bina instrumen kajian mana kita nak tahu bila kita dah siap instrumen kajian ni kita nak uji adakah ianya sesuai untuk kita buat kajian sebenar yang keduanya kita nak tahu baik lepas pada dia, kita dapatkan nilai ah uh, lepas kita lakukan kajian rintis dan kita lakukan uh, reliability test. Contohnya kita dapatkan nilai alpha krombak, uh, ada beberapa item ataupun instrumen dalam instrumen itu boleh ditambah baik. So kita akan tambah baik selepas pada kita jalankan kajian rintis. Dan yang ketiga biasanya kita nak jangkakan hasil dapatan kajian. mana kita nak kita nak cuba predict walaupun oh, dengan bilangan kajian rintis bilangan uh, berapa yang kita lakukan kajian rintis ni apakah dapatan yang kita nak cuba jangka. Baik sebenarnya kajian rintis ni macam mana kita nak dapatkan bilangan kajian rintis bilangan uh, sampel ataupun bilangan uh, orang yang kita nak uh, lakukan kajian rintis saya ambil contoh sini adalah satu populasi populasi ini saya ambil contoh pelajar tahun 4 jurusan kejuruteraan IPTA ini sebagai contoh dengan bilangan dia seramai 1000 orang ini populasi so kita akan ambil dalam Kajarin rintis kita nak ambil sebahagian daripada populasi yang terlibat. So, berapa ramai yang kita nak ambil? Kita nak ambil semua ke? Kita nak ambil satu per tiga ke? Ha, berapa kita nak ambil? Dan berdasarkan kepada Chua Yang Piao, tahun 2020, profesor daripada UM, mengatakan bahawa kita ambil dalam lingkungan 30 orang. 30 orang ni sesuai untuk kita lakukan kajar rintis. Jadi kita nak laku, kita nak dapatkan so contohlah dengan seribu orang populasi ni kita nak kita nak ambil tiga puluh orang. So macam mana kita nak ambil tiga puluh orang ni? Dia ada tiga cara untuk kita nak ambil tiga puluh orang untuk kita lakukan kajian rintik. Yang pertama kita guna <coughs> dinamakan sebagai guna semula. Yang ni saya lah yang saya yang apa saya yang summarize <coughs> kan dia punya cara yang pertama adalah guna semula guna semula ni kita ambil contoh kita ambil contoh seribu orang ni populasi so 30 orang ni 30 orang daripada seribu ni kita ambil dan kita lakukan kajian rintis terhadap mereka dan kita kita test instrumen kita kaji tu Terhadap 30 orang ni, dan kita cuba dapatkan alfa kerombak dan sebagainya. Tetapi, 30 orang yang terlibat ini kita masukkan semula dalam uh, populasi. So, populasi untuk kajian akan jadi 1000 orang. Uh, ini yang uh, yang ni yang dilakukan. Ini yang pertama, guna semula. Yang kedua, kita tak guna semula. Maknanya, daripada 30 orang yang kita lakukan kajian rintis tu, 30 orang tu, 30 orang ni kita tak akan masukkan di dalam... Uh, total populasi yang kita nak kita nak uh, uji. Jadi tinggal seramai populasi ni dia pernah akses 1000 orang. Jadi 970 daripada 1000 orang. Jadi kat sini yang ni yang biasa dilakukan oleh pengkaji. Ini lakukan biasa yang biasa dilakukan oleh pengkaji. Dan yang ketiga adalah yang kita gunakan saya saya namakan sebagai guna yang lain. Maknanya kat sini 1000 orang ni kalau bagi contoh tadi pelajar tahun 4 kejuruteraan IPTA kita tak akan lakukan kita tak akan ambil uh, populasi yang daripada 1000 orang tu kita ambil populasi lain populasi lain yang pertamanya mempunyai kriteria yang sama contoh, contohlah, eh. contoh populasi tu kita nak lakukan <tuh> pelajar tahun 4 uh, jurusan kejuruteraan IPTA di selatan contoh so kita ambil juga pelajar kejuruteraan tahun 4 di uh, IPT tapi kita ambil populasi tu uh, untuk kita lakukan uh, kajian rintis sama 30 orang uh, dengan kriteria yang sama iaitu yang pertama pelajar tahun 4 yang kedua kejuruteraan jurusan kejuruteraan di IPTA mungkin kita boleh ambil jadi contohlah kita ambil dekat a uh, timur ataupun kita ambil pantai timur ataupun kita ambil dekat pantai barat ataupun utara. Mana kat sini kita tak kacau seribu orang ni. seribu orang ni bila contoh sebab kita yakin bahawa dapatan daripada populasi lain ni so, uh, yang punya requirement yang sama ni dia punya apa ni uh, pilot study kajian rintis akan dapat sama seperti mana seribu orang ni. Jadi kita tak kacau pun seribu orang ni. Jadi bila dah selesai kita lakukan kajian rintis dan kita dapat alfa kromat dan maknanya instrumen kita boleh pakai dan yang baik baru kita lakukan kajian lapangan sebenar terhadap 1000 orang yang kita memang betul nak kaji dapatan ini, cara ketiga ini yang dipropos ataupun yang paling baik untuk digunakan dan ianya sangat sesuai <coughs> cuma yang biasa dilakukan adalah nombor dua dan juga nombor tiga ia bergantung kepada bagaimana uh, tuan puan nak melakukan kajian rintis. <coughs> itu sahaja dapatan, itu sahaja aa, perkongsian saya pada kali ini. Kita dapat, kita ada tiga cara untuk dapatkan kajian rintis. Guna semula, tak guna semula dan guna yang lain. Dan ingat bahawa aa, bilangan lingkungan yang paling sesuai untuk lakukan kajian rintis adalah seramai 30 orang berdasarkan kepada rujukan aa, Prof. Chua Yang Piao pada tahun 2020. Itu sahaja perkonsen saya pada kali ini jangan lupa untuk subscribe channel Omar Dede assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye